Hari ini, mari kita mengambil masa untuk mempelajari firman Tuhan di bawah tajuk Sumber Kuasa yang Memenuhi Kerja Penyelamatan Tuhan. Kalian semua, semasa mengambil masa untuk memikirkan sumber kekuasaan yang memenuhi kerja penyelamatan Tuhan, kita harus mempunyai iman pemungut cukai yang berdoa, Tuhan, aku orang berdosa ini. Bukankah kita, yaitu ahli-ahli Sion, sentiasa bersyukur dan bersukacita atas rahmat keselamatan yang telah kita terima sambil berusaha menguasai kerajaan syurga? Kalau begitu, apakah sumber kekuasaan yang mencapai kerja penyelamatan? Mari mencari jawabannya di dalam buku Keluaran bab 17. Bab 17 ayat 8. Lalu datanglah orang Amalek dan berperang melawan orang Israel di Rafidim. Musa berkata kepada Yosua, pilihlah orang-orang bagi kita, lalu keluarlah berperang melawan orang Amalek. Besok aku akan berdiri di puncak bukit itu dengan memegang tongkat Tuhan di tanganku. Lalu Yosua melakukan seperti yang dikatakan Musa kepadanya dan berperang melawan orang Amalek. Tetapi Musa, Harun dan Hur telah naik ke puncak bukit, dan terjadilah apabila Musa mengangkat tangannya, lebih kuatlah Israel. Tetapi apabila ia menurunkan tangannya, lebih kuatlah Amalek. Maka penatlah tangan Musa, sebab itu mereka mengambil sebuah batu, diletakkanlah di bawahnya, supaya ia duduk di atasnya. Harun dan Hur menopang kedua belah tangannya, seorang di sisi yang satu, seorang di sisi yang lain, sehingga tangannya tidak bergerak sampai matahari terbenam. Demikianlah Yosua mengalahkan Amalek dan rakyatnya dengan mata pedang. Perjalanan selama 40 tahun di padang gurun, kerja Tuhan yang menakjubkan berlaku dalam peperangan melawan orang Amalek. Musa meletakkan Yosua di garis depan peperangan, dan Yosua membimbing pasukan Israel dalam perang melawan orang Amalek. Peperangan itu sangat sengit. Sekali pasukan Amalek menang, dan sekali lagi pasukan Israel menang. Situasi ini berulang-ulang. Walaupun seorang pemimpin berkarisma, mempunyai strategi pertempuran yang hebat, ada sebab umat Israel dikalahkan. Apakah sebabnya? Ini kerana Musa menurunkan tangannya. Tidak kira apa taktik, strategi atau betapa berani mereka berperang, umat Israel terpaksa mundur. Namun umat Israel mula menang semula. Apakah sebabnya? Apabila mereka melihat ke arah bukit, Musa sedang mengangkat tangannya. Apabila Musa mengangkat tangannya, lebih kuatlah Israel. Tetapi apabila Musa menurunkan tangannya, Israel pula kalah. Melalui ini, hari ini kita harus fikir dengan baik-baik tentang hubungan kita dengan Tuhan. Walaupun kita ada pemimpin yang bijak, cemerlang, dan pandai, bagaimanakah jika Tuhan tidak menolong kita? Dapatkah kerja penyelamatan dipenuhi? Tidak. Apabila Musa mengangkat tangannya, Israel dapat memenangi peperangan dengan bantuan Tuhan. Kemenangan itu sama sekali tidak bergantung pada kebolehan Musa, Yosua, atau pasukan Israel. Kemenangan atau kekalahan antara pasukan Israel dan Amalek bergantung hanya sama ada tangan Musa diangkat atau diturunkan. Walaupun orang bersatu padu dan banyak berusaha, tanpa Tuhan membimbing kerja penyelamatan, dan tanpa bantuan Tuhan, adakah penginjilan dunia dapat dicapai? Sama sekali mustahil. Seperti dalam kes Yosua dan pasukan Israel, kita paling memerlukan bantuan dan sokongan siapa pada zaman ini? Kita pasti memerlukan bantuan Tuhan, doanya, dan galakannya.
Tanpa semua itu, penginjilan dunia tidak boleh dicapai. Mengapakah Tuhan menunjukkan sejarah umat Israel? Itu untuk memberitahu kita bahwa semua kerja perjanjian lama ialah bayangan yang pasti akan dipenuhi pada zaman ini. Tidak kira betapa hebatnya Yosua, setiap kali tangan Musa diturunkan, mereka tidak dapat menang, walaupun mereka ada beratus-ratus atau ribuan tentera yang gagah. Seperti itu, memandangkan kini kita menjalani kerja penginjilan yang terakhir, kita harus sentiasa mengingati Tuhan, yaitu sumber segala kekuasaan. Mari lihat buku Keluaran, bab 14 ayat 10. Ketika Firaun telah dekat, orang Israel menoleh, maka tampaklah orang Mesir bergerak menyusul mereka. Lalu sangat ketakutanlah orang Israel, dan mereka berseru-seru kepada Tuhan. Dan mereka berkata kepada Musa, "Apakah karena tidak ada kuburan di Mesir, maka engkau membawa kami untuk mati di padang gurun ini? Apakah yang kau perbuat ini terhadap kami, dengan membawa kami keluar dari Mesir? Bukankah ini telah kami katakan kepadamu di Mesir, janganlah mengganggu kami, dan biarlah kami bekerja pada orang Mesir. Sebab lebih baik bagi kami untuk bekerja pada orang Mesir, daripada mati di padang gurun ini." Tetapi berkatalah Musa kepada bangsa itu, "Janganlah takut, berdirilah tetap, dan lihatlah keselamatan dari Tuhan, yang akan diberikannya hari ini kepadamu. Sebab orang Mesir yang kamu lihat hari ini, tidak akan kamu lihat lagi untuk selama-lamanya. Tuhan akan berperang untuk kamu, dan kamu akan diam saja." Berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Mengapakah engkau berseru-seru demikian kepadaku? Katakanlah kepada orang Israel, supaya mereka berangkat, dan engkau, angkatlah tongkatmu, dan ulurkanlah tanganmu ke atas laut, dan belalah airnya, sehingga orang Israel akan berjalan dari tengah-tengah laut di tempat kering. Tetapi sungguh aku akan mengeraskan hati orang Mesir, sehingga mereka menyusul orang Israel, dan terhadap Firaun, dan seluruh pasukannya, keretanya dan orangnya yang berkuda, aku akan menyatakan kemuliaanku. Maka orang Mesir akan mengetahui bahwa akulah Tuhan, apabila aku memperlihatkan kemuliaanku terhadap Firaun, keretanya dan orangnya yang berkuda." Kemudian bergeraklah malaikat Tuhan, yang tadinya berjalan di depan tentera Israel, lalu berjalan di belakang mereka, dan tiang awan itu bergerak dari depan mereka, lalu berdiri di belakang mereka. Demikianlah tiang itu berdiri di antara tentera orang Mesir dan tentera orang Israel. Dan oleh karena awan itu menimbulkan kegelapan, maka malam itu lewat, sehingga yang satu tidak dapat mendekati yang lain. Semalam-malaman itu, lalu Musa mengulurkan tangannya ke atas laut, dan semalam-malaman itu Tuhan menguakkan air laut dengan pengantaraan angin timur yang keras, membuat laut itu menjadi tanah kering. Dalam perjalanan dari Mesir ke tanah Kanaan, negeri yang berlimpah-limpah susu dan madu, halangan yang paling besar bagi umat Israel ialah Laut Merah. Laut Merah adalah sangat dalam. Ia juga sangat luas, dari sebelah sini ke sebelah lain. Namun apabila Tuhan bersama dengan mereka, apakah yang berlaku kepada Laut Merah, yang kelihatan terlalu luas dan dalam untuk dilintasi? Ia terbelah dengan serta-merta, biar umat Israel menyeberanginya di tempat kering. Laut Merah ialah halangan besar yang umat Israel tidak dapat atasi sebelum Tuhan membantu mereka. Mereka tidak dapat berbuat apa-apa untuk menyeberangi laut itu. Tetapi bagaimanakah apabila Tuhan membantu dan menemani mereka? Laut Merah bukan lagi halangan, tetapi ia menjadi jalan pintas. Ia membantu umat Israel menyeberangi laut dan memusnahkan semua musuh sekaligus dengan mudah. Laut Merah menjadi alat yang penting untuk keselamatan mereka. Apabila mereka menyeberangi Laut Merah, bukan Musa, tongkat Musa atau umat Israel yang memenuhi kerja itu. Walaupun seluruh generasi itu, satu demi satu, cuba meminta semua air dari Laut Merah dan menjadikannya tanah kering, kerja itu masih tidak dapat dicapai. Itu bukan tugas yang dapat senang dicapai. Ia adalah mustahil. Adalah mustahil jika melakukannya dengan kemampuan manusia. Namun, bagaimana pula apabila Tuhan melakukannya? Umat Israel berunduk ketakutan. Namun apakah yang terjadi apabila Musa mengangkat tangannya? Bukankah mereka berkuasa untuk menundukkan semua musuh?
Kalian semua, tidak kira di mana, jika Tuhan menyertai kita, halangan tidak lagi akan dianggap sebagai halangan. Sebaliknya, ia menjadi alat yang membantu dan melindungi kita. Kita dapat melihat kerja seperti ini berkali-kali di seluruh Alkitab. Semua pemimpin daripada setiap suku pasti berfikir, bagaimanakah membawa populasi yang lebih daripada 3 juta orang, semua milik, kawanan lembu, dan domba menyeberangi laut. Menyeberangi Laut Merah sahaja pun bukanlah tugas yang mudah. Walau bagaimanapun, apabila Tuhan membantu mereka, ia menjadi tugas yang mudah. Dan semua umat Israel menyeberangi Laut Merah dengan selamat dalam masa yang pendek. Kita dapat mencari babak yang menakjubkan ini di dalam buku Keluaran bab 14. Kalian semua, pada zaman ini, jika kita berfikir bahawa kitalah yang memenuhi segala sesuatu, maka Injil akan menjadi sangat perlahan. Ia tidak akan berjaya. Dengan minda seperti itu, Injil tidak akan berjalan lancar. Inilah jalan yang Tuhan rekakan. Injil akan berjalan lancar apabila kita memahami Tuhan dengan betul, menyadari maha kuasa mereka, dan meminta bantuan mereka. Segala sesuatu akan dicapai menurut kehendak Bapa dan Ibu kita. Tuhan akan mengurniakan sebanyak yang kita perlukan untuk menginjil kepada semua bangsa. Tuhan melihat iman kita, dan biar Injil berkembang menurut kesedaran kita. Marilah pahatkan ajaran ini sentiasa dalam hati. Kejayaan Injil tidak bergantung pada seorang mubalik atau pastor yang diutus ke tempat yang tertentu. Manusia tidak berkuasa untuk mengubah hasil Injil. Jadi bahkan tongkat seorang pengembala yang biasa pun boleh menerima kuasa hebat untuk membelah Laut Merah jika Tuhan menggunakannya. Marilah kita percaya. Siapakah sumber segala kekuasaan? Dari manakah ia datang? Ia datang daripada Tuhan. Memandangkan Tuhan mempercayakan kita misi, kita harus melakukan yang terbaik dan menjalani tugas Tuhan dengan sungguh-sungguh. Memandangkan Tuhan suruh kita menginjil, kita hanya perlu pergi dan memberitahu orang dengan berkata, inilah firman Tuhan. Lalu menyerahkan yang lain kepada Tuhan. Walaupun Yosua membuat atau melengkapkan dirinya dengan senjata yang kuat dan pergi berperang, dengan jumlah tentera yang banyak, apakah yang akan berlaku kepada Yosua atau pasukan Israel jika Musa menurunkan tangannya? Mereka tidak akan dapat mengatasi musuh. Hanya Tuhan dapat membantu kita. Tanpa bantuan dari atas, kerja penyelamatan tidak dapat maju. Kita dapat memahami ini dengan jelas melalui perjalanan umat Israel 40 tahun di padang gurun dan juga apa yang berlaku pada zaman ini, bukan? Dalam kehidupan, kita mungkin melupakan atau melalaikan sesuatu. Namun, kita harus sentiasa mengingati Tuhan dan firman-Nya dalam apa jua situasi, tanpa mempunyai minda yang salah, dengan berfikir, aku yang melakukannya. Jika Yosua berkata, akulah yang mencapaikan kemenangan dalam peperangan dengan orang Amalek, pada saat itu Musa boleh menurunkan tangannya, berdiri dan berkata, baiklah Yosua, bawalah pasukan itu dan cuba melawan Amalek lagi. Apakah yang akan terjadi? Mereka tidak akan memenangi perang itu. Saudara-saudari, kita perlu sentiasa berfikir dengan baik-baik. Kuasa penyelamatan datang dari mana? Ya bukan daripada cara atau kuasa manusia. Kita semua ialah pendosa. Apakah kuasa yang membolehkan kita, pendosa, membimbing pendosa lain yang berlawan dengan dosa untuk diselamatkan? Hanya orang yang mengenakan kuasa hebat Tuhan yang benar dapat membimbing ramai pendosa yang lain untuk diselamatkan. Apabila kita melupakan Tuhan, cuba melakukan kerja Injil dengan kebolehan sendiri, ia tidak akan dicapai. Tidak kira apa cara, kaedah atau alat yang kita gunakan. Kita dapat memastikan hal ini sekali lagi melalui peristiwa Laut Merah.
Mengenai hal ini, mari lihat ajaran di dalam buku Bilangan, bab 21 ayat 4. Setelah mereka berangkat dari Gunung Hor, berjalan ke arah Laut Teberau, untuk mengelilingi tanah Edom, maka bangsa itu tidak dapat lagi menahan hati di tengah jalan. Lalu mereka berkata-kata melawan Tuhan dan Musa, "Mengapa kamu memimpin kami keluar dari Mesir, supaya kami mati di padang gurun ini? Sebab di sini tidak ada roti, dan tidak ada air, dan akan makanan hamba ini kami telah muak." Lalu Tuhan menyuruh ular-ular tedung ke antara bangsa itu, yang memagut mereka, sehingga banyak dari orang Israel yang mati. Kemudian datanglah bangsa itu mendapatkan Musa, dan berkata, "Kami telah berdosa, sebab kami berkata-kata melawan Tuhan dan engkau. Berdoalah kepada Tuhan, supaya dijauhkannya ular-ular ini daripada kami." Lalu Musa berdoa untuk bangsa itu. Maka berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Buatlah ular tedung dan taruhlah itu pada sebuah tiang. Maka setiap orang yang terpagut, jika ia melihatnya, akan apa? Akan tetap hidup." Lalu Musa membuat ular tembaga dan menaruhnya pada sebuah tiang. Maka jika seseorang dipagut ular dan ia memandang kepada ular tembaga itu, tetaplah ia hidup. Ada banyak ajaran penting yang dapat kita pelajari daripada peristiwa tentang ular tembaga. Apabila umat Israel melihat ular tembaga itu, mereka hidup. Namun dengan bodoh, mereka menyembah ular tembaga hampir 800 tahun, hingga zaman Raja Hizkia. Mengapakah mereka menyembah ular tembaga? Mereka menganggap bahwa ular tembaga telah menyelamatkan mereka. Kalian semua, itulah bagaimana orang jatuh dalam kesilapan. Apabila mereka melupakan Tuhan dan hanya mengikut apa yang kelihatan, mereka mula jatuh dalam kesilapan. Bertentangan dengan perintah Tuhan, mereka membuat berhala yang tidak berkenan kepada Tuhan dan mula menyembahnya. Apabila umat Israel digigit oleh ular berbisa, adakah mereka hidup kerana ular tembaga itu ada sejenis kuasa untuk menyembuhkan mereka? Sama sekali tidak. Kalau begitu, apakah sumber kekuasaan yang menyembuhkan mereka? Bukan ular tembaga itu, tetapi firman Tuhan. Sesiapa yang melihatnya akan tetap hidup. Bukankah semua orang yang mematuhi firman Tuhan dengan iman dan melihat ular tembaga itu akhirnya hidup? Akhirnya di belakang setiap kerja penyelamatan, ada siapa? Ada Tuhan. Pasukan Yosua mengalahkan Amalek dalam peperangan. Musa membelah Laut Merah dengan tongkatnya, dan umat Israel disembuhkan selepas mereka digigit oleh ular berbisa. Peristiwa semua ini buat kita menyadari bahwa kuasa Tuhan yang mencapai kerja-kerja itu. Selepas memastikan fakta ini, kita harus bergantung pada siapa untuk keselamatan pada zaman ini. Jika kita bergantung pada manusia, situasi, atau keadaan, akhirnya kita hanya akan menjadi seperti umat Israel yang sering merungut dan jatuh di padang gurun. Semasa menjalani kerja penginjilan, kita mungkin serba kekurangan dan menghadapi halangan. Namun, siapakah yang berfirman kepada kita, "Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman"? Walaupun ada halangan yang mencabar, Tuhan dapat membuatnya seolah-olahnya itu bukan halangan, dan sebaliknya menjadikannya alat yang membantu kita. Tuhan yang Maha Kuasa yang mempunyai kuasa seperti itu sedang membantu kita. Kita harus menyadari bahwa Tuhanlah sumber penyelamatan, dan kuasanya telah dikurnia kepada kita, kerana Dia sedang mengangkat tangannya untuk kita. Bukankah kita harus pahatkan kesedaran ini dalam hati, memberikan kemuliaan dan kesyukuran kepada Tuhan? Agar kita memahami hal ini dengan betul, Tuhan memberi kita ajaran di dalam buku Ulangan bab 8. Bab 8 ayat 11. "Hati-hatilah, supaya jangan engkau melupakan Tuhan, Tuhanmu, dengan tidak berpegang pada perintah, peraturan, dan ketetapannya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini." Musa berkata bahwa jangan melupakan Tuhan. Salah satu ajaran teras yang harus kita pelajari daripada perjalanan umat Israel di padang gurun adalah jangan melupakan Tuhan. Apabila ada halangan, mereka berdoa kepada Tuhan dengan sepenuh hati agar menerima bantuannya. Mereka janji untuk memberikan segala sesuatu kepada Tuhan jika doa mereka dimakbulkan. Namun, sebaik saja Tuhan menyelesaikan masalah mereka, hati mereka berubah
Sebelum menambahkan doa dengan mengucapkan terima kasih, mereka sudah merungut dan bersungut tentang hal yang lain. Kalian semua, janganlah kita melupakan Tuhan. Mengapakah kita datang ke planet bumi ini dengan memakai badan? Apakah yang sepatutnya menjadi tujuan kehidupan kita di bumi? Selepas kehidupan di bumi, kita akan pergi ke mana? Dan bagaimanakah masa depan kita? Bukankah kita hanya dapat menerima jawaban untuk soalan-soalan ini apabila kita mengingati Tuhan? Sebab itulah Tuhan menegaskan di dalam buku Ulangan, bab 8 ayat 11, hati-hatilah supaya jangan engkau melupakan Tuhan, Tuhanmu. Ayat 12, dan supaya apabila engkau sudah makan dan kenyang, mendirikan rumah-rumah yang baik serta mendiaminya, dan apabila lembu sapimu dan kambing dombamu bertambah banyak, dan emas serta perakmu bertambah banyak, dan segala yang ada padamu bertambah banyak. Dalam erti kata lain, apabila segala sesuatu berjalan lancar bagimu. Ayat 14, jangan engkau tinggi hati, sehingga engkau melupakan Tuhan, Tuhanmu. Apabila hal-hal berjalan lancar, orang berfikir, apabila kami sendiri merancangkan segala sesuatu, dan saling membantu, semuanya berjalan lancar. Mereka melupakan Tuhan sepenuhnya. Mereka tidak berfikir tentang bersyukur kepada Tuhan. Sebab itulah di dalam buku Ulangan bab 8, Tuhan berfirman, hati-hatilah supaya jangan engkau melupakan Tuhan. Jika kita melupakan Tuhan, apakah maksud kehidupan iman kita? Ia tidak bermakna. Mari lihat buku Ulangan, bab 8 ayat 12 sekali lagi. Dan supaya apabila engkau sudah makan dan kenyang, mendirikan rumah-rumah yang baik serta mendiaminya, dan apabila lembu sapimu dan kambing dombamu bertambah banyak, dan emas serta perakmu bertambah banyak, dan segala yang ada padamu bertambah banyak, jangan engkau tinggi hati, sehingga engkau melupakan Tuhan, Tuhanmu, yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari rumah perbudakan, dan yang memimpin engkau melalui padang gurun yang besar dan dahsyat itu, dengan ular-ular yang ganas, serta kala jengkingnya, dan tanahnya yang gersang, yang tidak ada air. Dia yang membuat air keluar bagimu dari gunung batu yang keras, dan yang di padang gurun memberi engkau makan mana, yang tidak dikenal oleh nenek moyangmu, supaya direndahkannya hatimu, dan apa? Dicobainya engkau, hanya untuk berbuat baik kepadamu akhirnya. Apabila Tuhan meletakkan mereka dalam situasi yang berbeza, mereka selalu melupakan Tuhan. Apabila diberikan persekitaran yang baik, mereka sekali-kali lagi melupakan Tuhan. Sebab itulah Tuhan kadang-kadang buat mereka lapar, membimbing mereka melalui padang gurun yang kering, dan meletakkan mereka dalam situasi yang dikejar oleh Firaun Raja Mesir dan tentera Mesir. Jika Tuhan membelah Laut Merah terlebih dahulu, mereka tidak perlu melarikan diri dengan kerisauan. Apakah tujuan di belakang setiap situasi yang Tuhan berikan kepada mereka? Merendahkan hati dan mencubai mereka. Dicobainya engkau hanya untuk berbuat baik kepadamu akhirnya. Maka janganlah kau katakan dalam hatimu, kekuasaanku dan kekuatan tanganku lah yang membuat aku memperoleh kekayaan ini. Tetapi haruslah engkau ingat kepada Tuhan, Tuhanmu, sebab dialah yang memberikan kepadamu kekuatan untuk memperoleh kekayaan dengan maksud menegurkan perjanjian yang diikrarkannya dengan sumpah kepada nenek moyangmu, seperti sekarang ini. Tuhan menciptakan kita manusia. Tuhan jelas mengetahui sifat dan peribadi manusia. Memandangkan Dia tahu apa yang akan terjadi, Dia berfirman, apabila emas serta perakmu bertambah banyak, dan segala sesuatu berjalan lancar, pada masa itu, jangan engkau melupakan Tuhan. Sebenarnya, kini kita berada dalam situasi itu. Tahun lepas, banyak Sion ditubuhkan di seluruh dunia, bawa berkat Tuhan. Janganlah kita melupakan siapa yang membenarkan semua berkat itu. Memandangkan kita hidup di bawah berkat dan rahmat Tuhan, pada tahun ini, kita harus fikirkan tentang mereka yang belum termasuk dalam kandang ini, dan cepat membimbing mereka untuk diselamatkan. Tuhan paling sedih apabila kita menganggap kitalah yang menyelesaikan kerja penginjilan dengan kemampuan sendiri. Sehingga sekarang, Tuhan menghalang semua bahaya untuk kita, melindungi kita daripada segala sesuatu yang akan menjadi masalah, dan membuka jalan dari tempat yang kita anggap sebagai halangan, agar kita dapat melepasinya dengan selamat. Namun kita seringkali menganggap kita tiba di tempat yang selamat dengan keupayaan sendiri. Bagaimanakah jika Tuhan berhenti membantu dan berkata, lakukanlah semuanya dengan keupayaanmu sendiri, kita akan menghadapi banyak masalah. Tuhan tinggal di dalam Sion. Bukan Tuhan Bapa sahaja, tetapi Tuhan Ibu juga tinggal di sini.
Tuhan Elohim kita membimbing Injil, menggalak dan menguatkan kita setiap kali kita berasa letih. Bukankah itu sebabnya kita dapat menjalani misi untuk menginjil di Samaria dan sampai ke hujung bumi hingga sekarang? Segala sesuatu dilakukan oleh kuasa Tuhan, bukannya keupayaanku. Jadi sila benarkan kami menjadi anak-anak Sion yang dapat mencapai tugas Tuhan dengan tekun. Dengan doa seperti ini kepada Bapa dan Ibu, marilah menjalani kerja penginjilan pada tahun ini juga. Bagi orang yang menganggap merekalah yang mencapai segala sesuatu dengan keupayaan sendiri, Tuhan berfirman seperti berikut di dalam buku 1 Korintus bab 4. 1 Korintus bab 4 ayat 7. Sebab siapakah yang menganggap engkau begitu penting? Dan apakah yang engkau punyai yang tidak engkau terima? Dan jika engkau memang menerimanya, mengapakah engkau memegahkan diri seolah-olah engkau tidak menerimanya? Tuhan memberi dan membolehkan segala sesuatu, serta membuka jalan bagi orang Israel untuk menang ketika mereka berjuang. Apabila mereka menghadapi perjuangan yang lagi besar, Tuhan menyelesaikan masalah itu dengan membuat halangan menjadi alat untuk membantu mereka, sehingga mereka dapat mengatasi semua cabaran. Bukankah itu berlaku sepanjang perjalanan mereka selama 40 tahun di padang gurun? Setelah mempelajari daripada umat Israel, janganlah kita yang berjalan di padang gurun iman sekali-kali melupakan Tuhan pada setiap masa. Kita berfikir, bagaimanakah Injil dapat diberitakan di tempat yang begitu sejuk seperti Alaska? Sangat menakjubkan kerana bahkan Eskimo pun menerima kebenaran dan datang ke Sion. Tidakkah itu menakjubkan bahwa Injil telah sampai sejauh itu? Sekarang Sion-Sion ditubuhkan di gunung yang tinggi, seperti kampung Sertong di Himalaya, dan kampung-kampung lain di tempat yang lagi tinggi. Sebelum itu, kita tidak pernah bayangkan Injil akan diberitakan di tempat yang begitu terpencil. Kita hanya berfikir, memandangkan ada tertulis, Samaria dan sampai ke hujung bumi. Injil akan diselesaikan selepas kita menginjil kepada beberapa suku dan bangsa. Namun Tuhan membawa kita ke tempat-tempat itu, biar kita berbuat di mana sahaja, asalkan anak-anak Tuhan di sana. Kita tidak dapat berbuat apa-apa, tetapi hanya bersyukur kepada Tuhan. Sumber semua kekuatan bukanlah keupayaan seorang individu. Kekuatan itu dilepaskan hanya apabila Tuhan membuka jalannya. Walaupun pasukan Yosua kuat dan dia mempunyai strategi yang berani, mereka dapat menang dalam peperangan hanya apabila Musa mengangkat tangannya. Janganlah lupakan ini dan mintalah bantuan Tuhan untuk menginjil di Samaria sampai ke hujung bumi dengan berdoa, Bapa dan Ibu, tolong bantu kami dan bersama dengan kami. Tanpa bantuanmu, kami tidak dapat mengeluarkan air Laut Merah, bahkan beberapa ribu tahun kemudian pun. Namun apabila Tuhan melakukannya, jalan terbentuk sebaik sahaja Musa menghulurkan tangan. Dan apa yang dianggap sebagai halangan, menjadi jalan pintas. Hari ini juga, Bapa dan Ibu, sila membantu kami. Sila bersama dengan kami. Memandangkan Engkau janji untuk sentiasa menyertai kami sampai akhir zaman. Sila bersama kami sehingga akhir, bahkan di kerajaan syurga yang abadi. Sila memberi kami kekuasaan dan kekuatan. Seperti ini, mari sentiasa menjalani kerja penginjilan sambil berdoa sungguh-sungguh. Mari kita hanya percaya dan bergantung pada Bapa dan Ibu untuk segala-galanya. Dengan berharap kalian semua akan mengikut bimbingan Bapa dan Ibu ke syurga, dengan hati yang sukacita dan taat. Saya menambahkan khutbah pada hari ini. Terima kasih.